I'm Chengdu Bella, I'm a Southern Tigress. Inclusivity is my forte, and I'm the owner of chengdubella.com. Thank you. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ni saya nak sharekan sedikit tips. Tips ni ringkas je. Okay, kita cuma nak lihat. Ada kawan saya tanya macam mana dia nak record screen. Okay, sambil dia edit bersama dengan worksheet tu lah. Okay. So dia nak rekod screen ketika dia mengedit worksheet. Okay, jadi cara dia ialah, okay, contoh ni ialah worksheetnya. Okay, saya jap. Worksheet ini saya buka dalam Word dulu lah ya. Jap, saya save dulu. Okay, and then saya okay, saya buka dia dalam Word, open with. Okay, tak apa. Boleh juga Edge. Edge pun boleh sebab Edge dia boleh, kita boleh boleh kacau lah. Dia boleh contoh-contoh kat sini kan. Okay, so macam mana kita nak record? Kita boleh tekan button window dan button G. Okay, dia akan keluar satu jap sebab tak nampak. Okay, tak nampak. So saya print screen dan saya tunjukkan kalau boleh nampak lah eh. Sekejap saya cuba. Kalau boleh okey, saya sebab saya ada dua screen, jadi memang nampak macam ni lah. Okey, okay, saya cropkan, saya nak nampak besar sebab saya sedang. Okey, so bila kita tekan Windows dan kita tekan dan tekan huruf G itu, dia akan keluar macam ni. Macam ni, dia akan keluar macam ni lah. Okay, dia ada satu ruang ni capture, and then dia ada ruang audio, dia ada performance kat sini. Okay, so ini sebenarnya ialah features untuk game, tapi kita boleh guna juga. So apa yang kita perlu buat ialah kita pastikan dekat bahagian mikrofon ini tidak ditandakan dengan pangkah. Lepas tu kita boleh klik button record ini. Okay, button record ini. Jadi sekarang saya cuba balik semula. Okey, so saya tekan Windows, tekan Windows G. Okey, Windows G dia keluar dan saya tekan button record ini. Okey, dia akan keluarlah nanti capture status. Sini, okey. Lepas tu saya boleh conteng macam biasa. Saya katakan saya nak buat warna merah. Cat, I see cat, I see the cat. Okey, I see the hat. Okey, I see the moon. Okay. I see the web. Okay. I see the bat. Maaflah ya tulisan tak cantik sebab ni bukan pakai pen, ni bukan mouse. Okay, lepas tu kita boleh erase macam biasa. Erase, okay, kalau tak nak boleh erase. Ni saya guna Edge je eh. Okay, lepas tu kita boleh juga save dekat atas ni. Okay, kat bahagian atas ni, kalau katakan ni kita dah okay. Eh, alamak silap. Saya pergi buat macam tu. Okay, katakan tadi saya dah draw and then saya dah tanda raid. Okay, lepas tu saya nak save.
saya boleh save kat atas ni. Save. Ataupun saya boleh juga save save as apa, PDF file dia apa. Okey, katakan saya letak desktop. Edit. Save. Okey, so bila saya nak buka balik semula, saya cuma perlu buka dan saya pergi dekat desktop. Ini tadi yang edit punya. So edit punya dia dah ada tanda right ni. Okey. Okey. So kemudian kita bolehlah dah habis pun dia dah habis record, dia akan keluar macam dia akan stop lah bila dia dah stop record. So dia akan bila dia dah stop record nanti kita boleh cari apa yang kita record ini di dalam kita punya folder, iaitu kita boleh pergi dekat video. Video. Tadi capture mana tadi? Ni. Tekan ini. Button record sini. Okey, video capture tadi dibuat tekan button record. So ni dah jadi video. Okay, dia akan keluarlah nanti capture status kat sini. Okay. Lepas tu saya boleh. So itu saja dari saya. Okay, saya boleh. Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.